Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan topik gerak balas dan koordinasi. Semua organisma akan mengesan perubahan dalam persekitaran dan bergerak balas terhadap perubahan dalam beberapa cara. Rangsangan terbagi kepada dua, rangsangan luaran dan rangsangan dalaman. Bagi rangsangan luaran, ia melibatkan perubahan persekitaran luar, dan bagi rangsangan dalaman melibatkan perubahan persekitaran dalaman. Contoh rangsangan luar ialah cahaya. Kita mudahkan apabila berada di bilik yang gelap, kemudian ke bilik yang lebih terang, anak mata kita akan mengecil. Itu ialah contoh gerak balas. Seterusnya, contoh kedua ialah bunyi dan bau, rasa, suhu, sentuhan, terakhir tekanan. Contoh bagi rangsangan dalam ialah aras gula dalam badan dan tekanan osmosis darah. Rangsangan ia dikesan oleh reseptor dan menghasilkan gerak balas. Organ yang bertindak balas dikenali sebagai efektor. Kepekaan ialah keupayaan bergerak balas terhadap rangsangan. Apabila kita mengelamun, kita punya kepekaan akan berkurang. Seterusnya, keperluan gerak balas dan koordinasi. Kita dapat beradaptasi dengan perubahan persekitaran. Seterusnya, melindungi organisma daripada sebarang bahaya, dan yang terakhir mengawal atur persekitaran dalaman melalui homeostasis. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan Haris bin Azmi akan menerangkan maksud koordinasi dalam bab 3.5, iaitu koordinasi dan gerak balas. Baiklah. Koordinasi ialah proses yang melibatkan pengesanan rangsangan oleh reseptor dan penghasilan gerak balas oleh efektor terhadap rangsangan tersebut. Segala aktiviti, organ dan sistem dalam badan dapat berfungsi dan diselaraskan dengan teratur dan sempurna sebagai satu unit yang lengkap. Bagi manusia, koordinasi dalam badan melibatkan sistem saraf dan sistem endokrin, manakala bagi tumbuhan pula, gerak balas tropisma dan gerak balas nasti. Baiklah, saya dah menyediakan sebuah akronim yang berbunyi ROSOSAGE. Okay, ROSOSAGE, R untuk rangsangan, O untuk organ, S yang pertama untuk saraf, O yang kedua untuk otak, S yang kedua untuk saraf juga, dan E untuk efektor dan G untuk gerak balas. Baiklah, saya akan mengambil contoh yang rangsangan dari persekitaran luar, iaitu jaringan telefon. Baiklah, bunyi akan dihasilkan dan dikesan oleh reseptor deria dalam organ deria, dan rangsangan diubah menjadi impuls saraf. Itu saraf. Okay, dia ada R pada O dan S. Okay, kemudian impuls saraf dihantar melalui neuron afferent ke pusat integrasi, iaitu otak. Dan kemudian impuls saraf diinterpretasikan dalam, dan satu gerak balas telah dicetuskan. Okay, dia akan menghantar kepada neuron afferent melalui S yang kedua. Okey, seterusnya ia akan menghantar ke efektor untuk menghasilkan gerak balas sesuai, iaitu kita akan mengangkat gagang telefon. Sekian daripada saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membentangkan tentang laluan penghantaran impuls dari reseptor ke efektor. Okey, baiklah. Penghantaran impuls dari reseptor ke efektor dapat dilihat melalui dua jenis rangsangan, iaitu rangsangan luar dan rangsangan dalam. Okey. Pertama sekali, saya akan membentangkan tentang contoh rangsangan luar. Sebagai contoh, kita melalui sesebuah tempat yang kotor yang menghasilkan bau yang busuk. Okey, bau yang busuk akan dikesan oleh reseptor kita, iaitu hidung. Dan hidung akan menghantar maklumat melalui laluan eferen ke pusat integrasi kita, iaitu otak. Okey, kemudian otak memproses maklumat dan menghantar maklumat ke efektor kita, iaitu kaki, melalui laluan eferen. Kemudian, kaki kita akan mula bergerak balas, iaitu dengan bergerak menjauhi kawasan tersebut. Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan tentang rangsangan dalam. Rangsangan dalam ialah gerak balas yang berlaku di dalam badan kita. Sebagai contoh, semasa bersenam. Okay, rangsangan dalam
berlaku sebagai contohnya reseptor mengesan suhu badan kita yang berubah semasa bersenam. Kemudian, reseptor akan menghantar maklumat melalui laluan eferen ke pusat integrasi iaitu otak kita, dan otak kita pula memproses maklumat dan menghantar pula maklumat ke efektor kita melalui laluan eferen. Okey, di sini sistem endokrin dan saraf akan mula bertindak balas dan berlakulah pula suap balik negatif iaitu proses homeostasis. Okey, gerak balas ni akan menormalkan semula suhu badan kita seperti normal. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya akan menerangkan salah satu subtopik bab 3 iaitu pengenalan dan organisasi sistem saraf. Sistem saraf dapat dibahagikan kepada dua bahagian utama iaitu sistem saraf pusat dan sistem saraf periferi. Sistem saraf pusat meliputi otak dan saraf tunjang, manakala sistem saraf periferi terdiri daripada saraf kranium dan saraf spina. Pada bahagian otak terdapat tiga bahagian saraf iaitu cerebrum, cerebellum dan medulla oblongata. Saraf tunjang bersambung dari hujung medulla oblongata dan terletak di dalam torus vertebra. Saraf tunjang terdiri daripada jaring kelabu dan jaring putih. Saraf spina bercabang ke akar dorsal dan akar ventral sebelum bergabung di saraf tunjang. Pada bahagian sistem saraf periferi, saraf kranium mempunyai 12 pasang saraf dan bercabang dari otak. Saraf kranium menghubungkan otak dengan deria dan efektor di kepala. Saraf spina mempunyai 31 pasang saraf dan bercabang dari saraf tunjang. Menghubungkan saraf tunjang dengan organ deria dan efektor. Sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada Cikgu Salawati dan rakan-rakan. Hari ini saya Afiq akan membentangkan mengenai struktur saraf tunjang beserta fungsinya. Berikut merupakan kerata rentas bagi saraf tunjang. Saraf tunjang terdiri daripada jaring kelabu di bahagian tengah, jaring putih di sekelilingnya, dan di bahagian tengah saraf tunjang terdapat saluran pusat yang mengandungi cecair cerebrospinal. Saraf spina berasal daripada saraf tunjang. Setiap saraf spina bercabang dua membentuk akar dorsal dan akar ventral sebelum bersambung dengan saraf tunjang. Akar dorsal mengandungi neuron afferent, manakala akar ventral mengandungi neuron efferent. Kita bergerak kepada fungsi saraf tunjang. Fungsi yang pertama iaitu bertindak sebagai tindakan refleks seperti sentakan lutut, dan yang kedua membolehkan laluan impuls di antara otak dengan sistem saraf periferi. Sudut info. Pada saraf tunjang, jaring kelabu terletak di bahagian tengah, tetapi pada otak, jaring kelabu terletak pada permukaan luar cerebrum yang hanya setebal 3 mm. Semua data diproses di jaring kelabu. Jaring kelabu juga terlibat dalam kepintaran dan pembelajaran. I think that's all for me. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, pada hari ini saya akan menerangkan perbezaan tiga jenis neuron. Sebelum itu, neuron ialah sel saraf yang membentuk sistem saraf, dan setiap neuron terdiri daripada satu badan sel yang mengandungi nukleus dan proses sitoplasma halus yang dikenali sebagai terminal saraf. Terdapat tiga jenis neuron iaitu neuron deria ataupun neuron afferent yang membawa impuls dari organ deria ke sistem saraf. Yang kedua ialah neuron perantaraan ataupun interneuron yang berfungsi untuk menghubung isyarat daripada neuron deria ke neuron motor. Dan yang ketiga ialah neuron motor ataupun neuron efferent yang berfungsi untuk menghantar impuls saraf dan sistem saraf pusat ke efektor.